أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أغننا بالعلم وزيدنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. آمين يا رب العالمين. وقال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين يا رب العالمين. ثم قال: لواحق القياس ومنه ما يدعونه مركبا لكونه من حجج قد ركبا فركبنه إن تريد أن تعلمه واقلب نتيجة به مقدمة يلزم من تركيبها بأخرى نتيجة إلى هلم جرى متصل النتائج الذي حوى يكون أو مفصولها كل سوى كل سوى مفصولها كل سوى. Jadi masuk dalam hari ini perbahasan berkenaan perkara-perkara yang berkait dengan qiyas. Okey, ataupun perkara-perkara yang berhubung dengan kias, susunan-susunan kias. Okey, ni sikit saja tajuk ini, iaitu perkara yang selepas kias. Dah belajar kias habis dah, apa yang berkait dengan kias, iaitu perbahasan yang berkait rapat dengan kias. Bukan kias pun nak kata, tapi ada juga kias. Okey. Ha, tu dia kata, summa qala, kemudian berkata ia oleh musannif, lawahiqul qiyasi. Okey. Okey. Iaitu lawahiqul qiyasi, ay hadhihi lawahiqul qiyasi. Bermula ini merupakan segala perkara yang menghubungi qiyas. Segala perkara yang menghubungi, yang berkait dengan qiyas. Wa minhu ma yad'unahu murakkaba لكونه من حجج قد ركب. ومنه أي ومن القياس الشرطي أي ومنه ومن القياس هيا ومنه ومن القياس ما يله برع برع okay. ما تو مبتدأ مؤخر له منه تو تعلق بقي متعلق خبر محذوف ما يدعونه يله برع yang memanggil ia oleh mereka itu, yakni oleh manatiqah, akan dia akan ma murakkab sebagai murakkab, sebagai qiyas yang murakkab. Dia sebenarnya dulu dah sebut dah. Kan dulu dah sebut dah qiyas murakkab, qiyas basik dia. Ni dia kosok lalu dia nak terang semula. Okey, ada yang qiyas yang namanya qiyas murakkab. Likaunihi min hujajin qad rukiba, kerana adalah ia qiyas itu min hujajin. Dia merupakan sebahagian daripada hujah-hujah qad rukiba yang telah disusunkan akan dia, akan qiyas tadi. Farakibanhu in turid an ta'lamah, maka hendak
maka hendak susullah ia oleh engkau akan dia akan kias murakab itu in turid jika berkehendak ia oleh engkau. Jadi farakibna farakiban hu tu itu jawab jawab syarat yang jawab muqaddam bagi syarat yang muakhar. Mana syarat dia? In turid. In turid tu syarat muakhar, jawab dia muqaddam. Didahulukan jawab berbanding dengan syarat. Selalunya syarat dulu baru jawab, ni muqaddamkan jawab, ditakhirkan syarat. Anta'lamah, bahawa hendak mengetahuilah ia oleh engkau. Anta'lamah, bahawa mengetahui ia oleh engkau akan dia akan qiyam murakkab itu. Waqlib natijatan bihi muqaddimah, dan tukarlah ia oleh engkau akan natijah tersebut bihi ay bil qiyasil murakkab, dengan qiyas murakkab itu muqaddimah, akan muqaddimahnya. Okey, yakni natijah boleh buat muqaddimah kan muqiyah murakkab. Qiyas murakkab kan apa nama? Qiyas murakkab kan dia apa nama? Allahumma salli ala Muhammad. Qiyas murakkab lebih daripada dua qadhiyah. Jadi bila qadhiyah pertama dan qadhiyah kedua ada natijah, dan dengan natijah itu kita jadikan natijah itu sebagai muqaddimah semula. Kemudian kita bawa mari pula muqaddimah lain, jadilah natijah lain. Ah tu dia panggil qiyas murakkab. Sama ada natijah itu kita sebut atau kita tak sebut. Sehari ada nama dia. Kalau kita sebut natijah itu, namanya mutasilun nataij. Kalau kita tidak sebut natijah tersebut, dia panggil munfasilun nataij. Itu je. Okay. Jadi, kita tukarkan natijah itu akan muqaddimah. Yang ini kita tukarkan natijah tu kepada muqaddimah yang lain. Sebagai muqaddimah. Contoh, al-alamu mutaghayirun wa kullu mutaghayirin hadithun. Okey, al-alamu hadithun kan? Okey, natijah dia al-alamu hadithun. Kemudian kita jadikan al-alamu hadithun sebagai muqaddimah sughra pula. Lepas tu datangkan muqaddimah kubra yang lain, dapat natijah yang lain pula. Atau qiyas murakkab. Sama ada kita sebut natijah al-alamu hadithun, ataupun kita tak sebut. Okey. Habis. Kemudian. Yalzamu min tarkibiha bi ukhra, lazimlah daripada menyusunnya, menyusun muqaddimah itu bi ukhra, dengan muqaddimah yang lain. Natijah yang kita dapat, kita jadikan dia muqaddimah, kemudian kita gandingkan dengan muqaddimah yang lain. Maka lazimlah natijatun, lazimlah oleh natijah. Lazimlah oleh natijah itu daripada menyusunnya, menyusun natijah itu atau muqaddimah itu bi ukhra, ay bi muqaddimatin ukhra. Yakni pada muqaddimah yang lain. Ila halumma jarra, kepada hingga tariklah, hingga tariklah dan susun keluarlah natijah itu oleh engkau. Halumma, hingga tariklah dan susun keluar natijah tersebut. Itu ila halumma jarra. Okay. Tariklah, susun keluar natijah itu. Okay. Mutasilan nataijil ladhi hawa. Mutasila khabar yakun muqaddam. Yakun kan dekat belakang. Yakunu aw mafsulaha kullun sawa. Mutasilan nataija. Berhubunglah natijah-natijah itu. Mutasilan nataij itu istilah. Mutasilan nataij, berhubung natijah-natijah itu. Alladhi, yang mana hawa. Yang mana mengandungi ia oleh alladhi itu. Yakni qiyas murakkab itu mengandungi. Okey. Okey, mutasil dan nataij, berhubung natijah-natijah itu yang mengandungi ia qiyas murakkab itu. Yakunu adalah ia. Ha tu. Au mafsulaha, Abtah berkata mutasil dan nataij ai mafsulaha mafsulan nataij, ataupun bercerai daripada natijah-natijah itu. Kullun, setiap satu daripadanya itu sawa, sama. Okey. Apa dia tu? Tengok syarah. Aqulu ai aqulu fi hadha syarhi. Berkata ia oleh aku pada ini syarah. Al-qiyasu, bermula qiyas itu. Intarakkaba, jikalau tersusun ia, ia qiyas itu. Min qadiyataini, daripada dua qadiyah. Summiya, dipernamakan dia kan qiyas. Intarakkaba min qadiyatain, akan maf'ulun bih basitan. Akan sebagai qiyasan basitan. Basitan ay kiasan basitan, kias yang basit, kias yang basit, kias yang mudahlah.
yaitu al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Nah, itu basilah. Dua mukadimah saja. Ya, tidak ada lebih pada dua. Nahwu ay wa mithalu dzalika, nahwu khabar li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu mithalu dzalika. Contohnya al-alamu mutaghayyirun, bermula alam itu berubah-ubah ia alam. Kullu mutaghayyirin harithun, mukadimah kubra, bermula setiap yang berubah-ubah itu adalah ia kullu mutaghayyirin. Itu basit, senang. Wa in tarakkaba min akthara min qadiyatain, dan jikalau tersusun ia oleh qiyas itu, dhommi mustatir huwa a'idun ilal qiyas, lebih daripada min akthar min qadiyatain, lebih daripada dua qadiyah, yakni tiga dan ke atas. Summiya ay summiya dhalikal qiyasu qiyasan murakkaban, dipernamakan dia kan demikian kias itu akan sebagai kias yang murakkab. Kias yang murakkab. Nahwu ay wa mithalu dhalika, bermula misal demikian itu demikian dhalikal kias ialah nahwu contohnya an-nabbasu akhidun lil mali khufyatan, orang yang menggali kubur itu ialah orang yang mengambil bagi harta secara senyap-senyap. Itu. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun, dan bermula setiap yang mengambil bagi harta secara senyap-senyap itu ialah khabarnya pencuri. Lagi qadhiyah yang ketiga, wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. Kalau kita dulu mengaji dalam bab boleh hazaf muqaddimah atau natijah, hari dia hazaf natijah. Dia hazaf natijah. Sepatutnya kata apa? An-nabbasu sarikun. Itu natijahnya. Boleh jadikan dia muqaddimah sughra. An-nabbasu sarikun. Wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. An-nabbasu tuqta'u yaduhu. Itu okey. Dia ada muqaddimah ataupun natijah yang mahdhuf. Okey. Yang mana natijah itu dijadikan muqaddimah. Dia itu mahzuf sebab maklum. Kemudian wa kullu sariqin tuqta'u yaduhu, dan bermula setiap pencuri itu dipotongkan tangannya, tangan kullu sariq. Kami menghasilkan natijah wan natijatu, dan bermula natijah itu an-nabbasu tuqta'u yaduhu. Orang yang menggali kubur itu dipotongkan tangannya, tangan an-nabbas, tangan penggali kubur itu. Habis tu kias murakkab. Tu secara mudah. Kemudian musannif kata, wa hadzal qiyasu ay hadzal qiyasul murakkab. Hadza ay hadza al qiyasu ay hadzal qiyasu al murakkab. Kias yang murakkab yang qasimu ila, terbahagi ia hadzal qiyas al murakkab ila, kepada muttasilin nataiji, kepada berhubung segala natijah-natijahnya. In jikalau dzukirat fiha, jika disebutkan padanya an-natijatu, disebutkan natijah padanya pada muqaddimah umpamanya. Muqaddimat. Tu okey. Muqaddimat kias tu. Jika disebutkan padanya pada muqaddimah-muqaddimah kias itu akan natijah. Naik fa'il natijah tu. Waju'ilat. Apabila disebutkan natijah. Dan dijadikan muqaddimatun sughra. Dijadikan natijah tadi sebagai muqaddimatun sughra yang lain. Warukibat. Dan disusunkan muqaddimah sughra itu ma'a muqaddimatin kubra. Beserta dengan muqaddimah kubra. Wa ukhidhatin natijatu dan diambilkan natijah minhu, daripadanya, daripada tarkib tadi, min tarkibin muqaddimati sughra ma'a muqaddimati kubra itu, wa ju'ilat, dan dijadikan dia
Kadzalika dijadikannya seperti itu, yakni waju'ilat ay waju'ilatin natijatu kadzalika, dan dijadikan natijah seperti mana tadi. Okey. Apa waju'ilat ay waju'ilatin natijatu kadzalika ay kal kal mutaqaddim, iaitu menjadikan dia muqaddimah sughra pula. Wahalumma jarra, wahalumma jarra, dan tarik. Kemudian kita tarik dan susun keluar natijah itu. Sampailah bila-bila nak nak murakkab tahu mana. Jadi, kita ambil contoh. Ayat tadi, An-nabbasu akhidun lil mali khufyatan. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun. Dapat natijah apa dia? Dapat natijah An-nabbasu sarikun. Kemudian natijah itu kita jadikan dia muqaddimah sughra pula. An-nabbasu sarikun. Bila jadikan dia muqaddimah sughra, maka kita tarkibkan bersama muqaddimah kubra yang lain. Iaitu wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. And kemudian kita jadikan dia daripada hasil susunan tu jadi pula natijah lain, iaitu an-nabasu tuqta'u yaduhu. Ah, begitulah. Kalau nak buat lagi natijah an-nabasu tuqta'u yaduhu sebagai muqaddimah, buatlah seperti mana yang telah dahulu. Tariklah dia, tariklah dia jadi muqaddimah. Kemudian datangkan kubra, jadilah natijah. Nak buat lagi, ah, begitulah sampai sampai bila yang kamu kehendak nak tarik tu. Okey, ah, tu dia maksudnya. Tu dia panggil muttasilun nataish. Tu dia panggil muttasilun nataish. Kita sebut natijah, kemudian kita jadikan dia muqaddimah sughra. Kama qala al-musannifu ay wa dhalika thabitun kama qala al-musannifu, seperti mana kata musannif. Contoh ka qaulina ay wa dhalika thabitun ka qaulina, bermula demikian itu sabit. Ya. Ha, seperti kita kata, seperti kita kata, An-nabbasu akhidun lil mali, bermula orang yang menggali kubur itu ialah orang yang mengambil bagi harta khufyatan, secara senyap-senyap. Wa kullu akhidin lil mali khufyatan sarikun, dan setiap orang yang mengambil harta secara senyap-senyap itu ialah sarikun. Yuntiju ayuntiju kauluna, menghasilkan, menatijahkan kata kita itu akan an-nabasu sarikun. Hak tu mukadimah. Kemudian mukadimah tu kita jadikan pula, itu natijah. Kemudian natijah itu kita jadikan dia pula mukadimatu sughra. Wa taqulu, dan berkata ia oleh engkau an-nabasu sarikun. An-nabasu sarikun. Ha, tu bermula orang yang menggali kubur itu pencuri. Muqaddimah kubra, wa kullu sariqin tuqta'u yaduhu, dan bermula setiap daripada pencuri itu dipotongkan tangannya, tangan kullu sariqin. Yuntiju, kemudian menghasilkan natijah an-nabasu tuqta'u yaduhu, bermula yang menggali kubur itu dipotongkan tangannya, tangan penggali kubur. Begitulah ila akhiri ma turi, hingga akhir barang yang berkehendak ya oleh engkau. Kita nak buat qadiyah lagi. Ha, ambil hak an-nabasu tuqta'u yaduhu, jadikan muqaddimah sughra. Datangkan muqaddimah kubra, jadilah natijah. Nak buat lagi. Ha, ambil natijah itu, jadikan muqaddimah sughra. Kemudian kita bagi muqaddimah kubra, dapat natijah. Nak lagi. Ha, begitulah seterusnya. Itu dia panggil qiyas murakkab yang muttasilun nata'ij, yang bersambung, yang berhubung dengan natijah-natijah secara lafzi lah. Natijah itu kita sebut secara lafzi, tidak ada hazaf. Okey. Itu yang pertama. Wa ila mafsuliha ay wa hadzal qiyasu yanqasimu ila mafsuliha. Attah dia kata muttasilun nata'ij ay wa hadzal qiyasu yanqasimu ila mafsuliha, dan bermula ini kias terbahagi ia, ia ini kias kepada mafsuliha ay mafsulin nataiji, iaitu mafsul berpisah daripada natijah-natijah, berpisah daripada natijah-natijah. Apa wahua, dan bermula dia, dia mafsulun nataij ialah malam tuzkar, ialah barang yang tidak tersebut, yang tidak disebutkan sama sekali fihi ay fil qiyas, tidak disebutkan apa naik fa'il an-nataiju, tidak disebutkan sama sekali natijah-natijah dalam qiyas seperti mana tadi. Kal mithali qabla hadha, seperti misal yang sebelum ini. Okey, seperti misal yang sebelum ini, dia tidak sebutkan natijah. Jadi sebelum ni macam mana? Iaitu dia tak sebutkan natijah. Mana?
Kita terus sebut an-nabbasu akhidun lil mal khufyatan wa kullu akhidin lil mal khufyatan sarikun wa kullu sarikin tuqta'u yaduhu. Natijahnya an-nabbasu tuqta'u yaduhu. Ha, kita tak sebutkan natijah. Itu mafsuluha. Itu mafsuluha. Kalau sebutkan natijah itu muttasilun nataij. Ha, tu satu. Tu satu pandangan ulama. Tetapi wat tahqiqu ay wal qaulul muhaqqaqu wat tahqiqu ay wal qaulul muhaqqaqu dan bermula qaul yang ditahqiqkan, yang qaul yang tahqiq lagi lah ialah annahu anna mafsulan nataij ini sesungguhnya natijah-natijah yang dipisahkan itu ialah yarji'u kembali ia ilal qiyasil basiti. Yarji'u ay yarji'u mafsuluha. Kembali ia oleh mafsulun nata'ish itu ilal qiyasil basiti. Kepada qiyas basi. Bukan kepada qiyas murka. Ini pandangan yang tahqiq. Li'annahu kerana bahawasanya al-qiyas al-basi itu aqyisatun. Banyak qiyah-qiyah dia. Itu jam'u qiyasin. Aqyisatun jam'u qiyasin. Jam'u bagi qiyas. Banyak qiyah-qiyah yang menggunakan qiyas basi ni. Banyak. Tuwiyat yang dibuangkan sifat jumlah itu sifat bagi aqyisatun. Tuwiyat yang dibuangkan naik fa'il nataijuha natijah-natijahnya natijah-natijah aqyisatun fi dzikri pada sebutan. Okey, bila kita buat susunan qiyas basit banyaknya kita hazahkan natijah sebab maklum. Maklum daripada muqaddimah. Al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Stop. Kita tak boleh natijah sebab faham dah natijah dia. Ha, tu mafsuluha. Itu maksudnya mafsuluha. Dia tidak menyebutkan natijah. Sebut mukadimah sahaja pada qiyas basit. Dan qiyas basit ni banyak orang guna. Wahia dan bermula dia. Al-madhkurah. Okay. Wahia dan bermula dia. Dan bermula dia. Dia natijah-natijah itu muradatun. Ialah murad, ialah yang dikehendaki fil makna, pada makna. Okey, natijah-natijah itu faham dari makna saja, tidak perlu berlafaz pun tak apa. Al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Faham secara makna apa natijahnya. Iaitu al-alamu hadithun lah. Okey, al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirin hadithun. Al-alamu hadithun lah. Wa summiyal abih, dan dipernamakan hak pertama al-awwalu muttasilan nataiji maf'ulun bih muttasilan nata'i dinamakan hak yang pertama mana iaitu pertama daripada qasam muttasilan nata'i dengan mafsuluhat nata'i tu dinamakan muttasilan nata'i sebab apa litisali nata'ijihi kerana berhubungnya natijah-natijahnya natijah-natijah qiyas bi muqaddimatihi dengan muqaddimah-muqaddimahnya. Okey, muqaddimah-muqaddimahnya, muqaddimah-muqaddimah al-awwal, yakni qiyasul awwal itulah. Bi khilafi tsani. Wa hadza thabitun ataupun wa hadza kainun bi khilafi tsani. Dan bermula ini adalah ia khilaf berselisih dengan athani, dengan yang hak kedua, iaitu mafsulun nataij. Apabila mafsulun nataij itu dia tidak bersambung dengan natijah, bahkan berpisah. Bahkan tak disebut pun. Atas pandangan Al-Qawm Al-Haqqaq kena pada qiyas basi, qiyas basi. Tak sebut pun natijah. Hanya faham sahaja dari sudut makna. Natijah tersebut. Ha tu. Mudah itu. Qiyas basi dengan qiyas murakkab ada perbahasan rupa je. Thumma qala. Kemudian telah berkata ia oleh musannif. Jadi, nazam seterusnya ni nak bicara tentang qiyas tamthil istiqra. Qiyas tamthil istiqra. Wa in bi juz'iyyin ala kulli wa in bi juz'iyyin ala kulli studil fa dha bil istiqra'i 'indahum 'uqil wa in bi juz'iyyin, dan jikalau dengan juz'i atas perkara yang kulli itu ditunjukkan dia fa dha maka demikian itu bil istiqra'i dengan istiqra' 'indahum 'indal manatiqah uqil uqil ay fuhim ulim diketahuikan yang demikian itu. Maknanya kalau kita nak sampaikan kita nak faham benda kuli tapi nak faham benda kuli tadi melalui juz'i itu dipanggil istiqra.
Sebab apa? Istiqra' ni kan zanni. Kita nak tahu hak perempuan. Istiqra' yang dibuat oleh Imam Syafi'i. Kita nak buat, kita nak tahu hak perempuan ni berapa hari paling banyak. Kita pun buat istiqra'. Nak faham hak orang perempuan, yakni nak faham semua orang perempuan ni hak dia berapa paling lama. Itu kuli. Kuli ya. Semua perempuan itu kuli. Tapi nak faham hak kuli, nak ambil kesimpulan hak kuli, nak ambil kesimpulan semua wanita ni, tapi dia kaji juz'i, dia kaji sebahagian wanita saja, sebahagian besar wanita saja. Maka Imam Syafi'i pun tanya rumah-rumah yang banyak, sebilangan banyak, sebanyak mungkin perempuan, tapi tak semua perempuan, hanya sebahagian besar perempuan yang ditanya oleh Imam Syafi'i, itu juz'i. Dengan itulah dia menghukumkan, dengan hasil kajian itu dia menghukumkan bahawasanya semua perempuan haidnya tak akan lebih daripada 15 hari. Dia juz'i kajian dia, dia jumpa sebahagian besar perempuan, tapi dia hukum kepada semua perempuan. Itu istiqra. Itu juz'i, nak tahu perkara kuli melalui juz'i, itu istiqra. Itu okey. Kemudian wa aksuhu, wa aksul istiqra yud'a, dipernamakan dia kan aksuhu itu al-qiyasal mantiqi. Sebaliknya ialah qiyas mantiqi. Mana sebaliknya? Iaitu nak tahu perkara juz'i, tahu melalui perkara kulli. Nak tahu perkara juz'i, tahu melalui perkara kulli. Mana contohnya? Qiyas mantiqi yang kita belajar lah. Qiyas mantiqi dari mana tu? Iaitu kita nak tahu alam ini baharu. Macam mana kita kata alam ini baru? Alam ini baharu ni, alam itu adalah juz'i. Sebab benda baharu ni banyak kan? Alam itu juz'i. Jadi kita tahu alam itu baharu melalui perkara kulli. Mana? Kullu mutaghayyirin hadithun. Setiap yang berubah itu hadis. Setiap yang berubah itu baharu. Jadi setiap yang berubah, kullu mutaghayyirin, hatu kulli. Al-alamu, hatu juz'i. Maka nak tahu hak juz'i melalui kulli. Melalui mana? Melalui kulli. Al-kulli al-juz'i, dia panggil. Dipernamakan qiyas mantiqi. Tu yang kedua. Wa huwallazi qaddamtuhu fa haqqiqi. Dan bermula demikian itu al-qiyas al-mantiqi ialah yang telah telah menyebut ia oleh aku, oleh Syekh Abdul Rahman, akan dia, akan al-qiyas al-mantiqi yang telah terdahulu sebut dah. Fahakiki, maka hendak kejaklah ia oleh engkau akan demikian itu. Kena kejaklah, tahqiq sungguh, faham kiah elok-elok. Wa haitsu juz'iyun ala juz'ihumil, dan dari sudut juz'i atas juz'i pula ditanggungkan dia. Nak faham juz'i ialah faham juz'i yang lain. Pula dah ni nak faham hak juz'i ni, bukan memfaham melalui kuli, bahkan melalui juz'i yang lain. Li jami'in ai li jami'in bainahuma, li jami'in ai li jami'in bainahuma, kerana berhimpun salah satu sifat antara keduanya. Fa dzaka tamthilun ju'il, maka demikian itu dinamakan tamthil, dijadikan dia tamthil, dia panggil tamthil. Contoh apa dia? Contoh kita nak hukumkan nabith, nak hukumkan nabith, okey, nak hukumkan nabith itu mabuk ke tak, apa haram ke tak. Itu juz'i. Nabith itu juz'i. Itu khusus bagi nabith. Kita kiaskan arak. Arak pun juz'i. Arak pun juz'i. Itu di sudut mana tiqah, itu tidak panggil kias. Itu panggil tamthil. Di sisi usuliyin, hak tu dia panggil kias. Ada ilat maklum. Itu kias. Okey. Jadi, apa dia? An-nabi itu sukrun contohnya. Nabi itu sukrun, bermula nabi itu mabuk. Wa kullu sukrin wal muskirin, okey. An-nabi itu muskirun, bermula nabi itu muskirun, mabuk. Contoh. Wa kullu muskirin, wa kullu muskirin haramun, an-nabi itu haram. Mana ambil muskir tu? Qiyah hak arak. Ha, arak tu juz'i, nabi itu juz'i. Jadi nak faham nabi, nak faham nabi itu hukum dia, maka kita ambil qiyah, ambil hak juz'i yang lain, iaitu iaitu arak. Arak pun juz'i. Tu dia panggil tamthil, dia tak panggil qiyas. Di sisi mana tiqah? Di sisi usuli qiyas. Okey.
wala yufidul qat'a bid dalili, dan tidak memberi faedah ia, tidak memberi faedah ia akan al qat'a, akan qat'i maf'ulun bih al qat'a bid dalili, tidak memberi faedah akan qat'i dengan dalil, tidak memberi faedah dengan qat'i dengan dalil. Okey, qat'i dengan dalil ya oleh fa'il, qiyasul istiqra, qiyas secara istiqra wa tamthil, dan tamthil qiyas secara istiqra dengan tamthil, tidak memberi faedah qat'i, tidak memberi faedah pemahaminya, pemahaman secara qat'i tidak. Ha, yang hanya qat'i qiyas al-mantiqi sahaja. Ha, habis. Aqulu ay aqulu fi hadha asy-syarh, berkata ia oleh aku, yakni pada ini syarah, al-mufidu, bermula yang memberi faedah, lil matlubi tasdiqi, bagi yang dituntut secara tasdiqi, yakni natijah lah. Al-matlub an tasdiqi, yakni natijah. Al-mufidu lin natijati, bermula yang memberi faedah bagi natijah tu, matlub tu natijah lah, ialah thalathatu khabar aksami mudhaf ilaih, ada tiga bahagian. Badal istiqra'un, istiqra, wa qiyasun, dan berkiyas, wa tamfilun, dan tamfil. Fal awwalu ay fal qismul awwalu, maka tafrihnya bermula bahagian yang pertama, huwa ialah al istidlalu, bermula dia, dia qismul awwal ialah pendalilan, minta tuntut dalil, alal kulli, ke atas kulli, nak faham hak kulli, minta tuntut dalil ke atas kulli, bil juz'i. Ha, nak faham kulli, faham kot juz'i. Ha, hak tu dia panggil istiqra. Ha, tu dia panggil istiqra. Nak faham semua perempuan, tapi kita buat kajian sebahagian besar perempuan sahaja. Lepas habis kita buat kajian sebahagian besar perempuan, kita menghukum semua perempuan sekian-sekian. Nah begitu. Tu istiqra. Ka qaulina ay wa dhalika thabitun ka qaulina kullu hayawanin, bermula setiap hayawan itu, yuharriku fakkahul asfala, menggerak ia, ia kullu hayawan, akan mulutnya, akan tulang, akan akan tulangnya, akan tulangnya hak belah bawah, yang belah bawah tulangnya, nya belah bawah tulangnya, nya kullu hayawan yang belah bawah nak makan, yakni waktu makan ni, waktu makan bila kita makan akan bergerak rahang belah bawah ni, tulang rahang belah bawah ni. Bidalili, dengan dalil. Ay wa dhalika thabitun bidalili, bermula demikian itu sabit ia dengan dalil, annal farasa, bahwa kuda itu, wal insana, dan manusia itu, wal himara, dan himar keldai itu, masalan, ay umathilu, masalan, contoh ya, kadhalika, ay kama zukira, min tahriki fakihi al asfali. Kadzalika ay kama dzukira min tahriki fakihi al asfali. Ah tu, okey. Okey. Ataupun min tahrikihi fakahu al asfala. Boleh juga. Ah okey. Jadi dia nak hukum semua haiwan. Okey, sekarang di sini al kullinya ialah semua haiwan. Adakah semua haiwan ni bila makan dia bergerak rahang belah bawah? Dia pun tengok kebanyakan haiwan, insan. Dia tengok pada himar, dia tengok pada kuda, dia tengok pada mana-mana lagi lah. Dia tengok pada kebanyakan dia, oh semuanya makan belah rahang, akan gelap bawah-bawah. Maka dia pun buat kesimpulan, semua haiwan itu bila makan akan gelap rahang belah bawah, tulang rahang belah bawah. Dia pun buat kesimpulan begitu. Wathani, itu ha, kesimpulan istiqra tu. Okay. Wathani ay wal qismu thani, dan bermula qism, bermula bahagian yang kedua ialah, huwa bermula dia, dia qiyas al istidlalu, ialah minta tuntut dalil, alal juz'i, atas juz'i, yakni nak tuntut dalil, nak tahu perkara juz'i, tapi bil kulli, dengan perkara kulli. Aksu listiqra'i, aksu khabar li mubtada'in mahdhuf taqdiruhu hadha, hadha aksu listiqra'i ay hadha al-madhkur min al-qism al-thani aksu listiqra'i, ialah akas bagi istiqra' kaqawlina ay wa dhalika thabitun kaqawlina al-alamu hadithun, bermula alam itu baharu ia, ia alam
Wadalilu ala dhalika, bermula dan bermula dalil atas demikian itu, ay dhalikal mazkur, ay dhalikal mazkuri minal alam hadithun, annahu bahwasanya, bahwasanya alam min afradil mutabayyirin. Alam itu ialah sebahagian daripada afrad-afrad yang berubah. Ada lagi banyak yang berubah. Alam itu sebahagian afradnya. Wa kullu mutaghayyirin hadithun, itu umum. Oh, itu umum. Jadi kita nak tahu alam, alam itu juz'i. Kita ambil tahu melalui hak umum. Yang umumnya mutaghayyir. Mutaghayyirin banyak. Okey. Afrad bagi mutaghayyirin banyak. Jadi mutaghayyir itu hadithun. Oh, semua afrad yang mutaghayyir ialah hadith. Maka kita tahulah alam yang juz'i tadi pun hadith. Wa qad taqaddama dhalika bi ashkalihi, dan telah terdahulu tersebut kademikian itu dengan syakal-syakalnya, ai bi ashkalihi al-arba'ah, dengan syakal-syakalnya yang tersebut, yang empat. Wa qad taqaddama, ai wa qad taqaddama fi babil qiyasi dhalika bi ashkalihi. Dengan syakal-syakal sekali. Tu kita dah buat lah tu. Okey. Nak bagi faham, hak tu adalah dia panggil sebagai qiyas al-mantiqi. Dia akas kepada istiqra. Wa-thalithu ay wal-qismu thalithu, dan bermula bahagian yang ketiga pula ialah khabar al-istidlalu ay talabun dalil, minta tuntut dalil, minta tuntut tahu alal-juz'i, nak minta dalil ke atas juz'i, bijuz'iyin, dengan juz'i yang lain. Nak tahu perkara juz'i, kena tahu melalui perkara juz'i yang lain. Kal istidlal ay wa dhalika thabitun kal istidlali ala hurmatin nabidhi, seperti minta tuntut dalil tahu ala ke atas pengharaman nabi, bihurmatil khamari, bihurmatil khamri, haramnya nabi itu juz'i. Sebab apa tahu haram? Bihurmatil khamri, dengan pengharaman khamar. Hormat tu juga juz'i, bukan kulli, juz'i lah. Kenapa haram? Ta'lil lil jami'i baik lauma, kerana himpun, yakni berhimpun ilat antara keduanya, antara nabi dan khamar. Apa al-jami' dia tu? Wahwa al-istiknaful bayaniyu jawabun amma yuqal, dan bermula dia al-jami' bainahuma ialah khabar al-iskaru, ialah mabuk, ialah mabuklah, mabuk, okey, mabuk. Wahuma, dan bermula keduanya, an-nabith dan khabar itu juz'iyani, ialah juz'i keduanya, nabith dan ara, min mutlaqil muskiri, daripada semata-mata mabuk. Semata-mata benda tersebut ialah mabuk. Okay. Ini adalah tamthil. Ini adalah tamthil. Tapi di sudut fiqah, itu al-qiyasul fiqhi. Dari sudut usul-usuliyin, usul fiqah, itu adalah al-qiyasul fiqhi. Ini panggil bukan al-qiyas al-mantiqi. Al-tamthil boleh jadi kita kata juga al-qiyasul fiqhi. Kalau tadi al-qiyasul mantiqi, itu burhan. Ini al-qiyasul fiqhi. Wal mufidu lil qat'i, dan bermula yang memberi faedah bagi qat'i, secara qat'i, min hadhihi thalathati ay al madhkurati, daripada demikian, daripada ini tiga, yakni yang tersebut itu, ialah khabar al qiyasu, ialah qiyas khabar ya. Jadi yang memberi faedah qat'i sungguh satu ya, iaitu qiyas, yakni al qiyasul mantiqi laisa al qiyas al fiqhi, bukan. Wa ammal istiqra' wa tamthil, dan adapun istiqra' dan tamthil itu, fala yufidanihi, maka jawab bagi amma, maka tidak memberi faedah oleh keduanya, nya al istiqra' wa tamthil, hi akan dia akan al qat'a, akan qat'i, tidak memberi faedah qat'i dah. Kerana apa? Ila lihtimali ay yakuna hunaka fardun, kerana boleh kebarangkalian bahawa adalah ia di sana, ayyakuna hunaka fardun, okey, bahawa adalah di sana itu satu fardun, satu afra, fardun ni satu daripada afra itulah, satu fardun, lam yustaqra, yang tidak diistiqra kan, lam yustaqra adalah khabar yakuna, okey,
yang ya, ada mungkin saja kebarangkalian saja ada satu fard, ada satu fardun min afra yang kita tidak istiqra, tapi tak sama macam hak kita, kita istiqra tu mungkin saja. Ha, seperti katim sahi ay wa dhalika thabitun katim sah, seperti buaya. Buaya tak sama macam hayawan lain. Buaya kalau makan, rahang yang bergerak ialah tulang atas, bukan tulang bawah. Ah tu. Jadi kaedah istiqra tadi hanya zan saja, yakni ghalib saja. Mungkin boleh jadi sebaliknya. Sebab ada yang hayawan yang bila makan bergerak rahang belah atas, belah bawah tak gerak, iaitu buaya. Ah tu. Padahal buaya dia tidak istiqra. Masa tu, dia tidak istiqra waktu tu. Maka dia tidak memberi yaqin, dia hanya dhan saja. Wa annal 'illata fil juz'i al mahmuli 'alayhi. Lagi pula ini untuk tafsil pula. Sebab apa tafsil tidak jadi qat'i? Wa annal 'illata, dan bahwasanya illah. Illah lah, illah maklum tu illah. Sebab fil juz'i, pada juz'i, yakni seperti khamar, al mahmuli 'alayhi, yang ditanggungkan atasnya. Yang ditanggungkan atasnya, yakni khabar, yakni khamar tu, yakni khamar al-mahmuli alaihi, itu khamar ghayra ghayru ghayrul illati, ialah bukan elak fil juz'il mahmul, pada perkara juz'i yang ditanggungkan. Yang ditanggungkan, perkara juz'i yang ditanggungkan ialah nabi. Perkara juz'i yang ditanggungkan atasnya itu adalah khamar. Okey. Sebab apa? Sebab mungkin saja tidak sama dari sudut elak. Dengan makna elak memang dua-dua mabuk, memang dua-dua mabuk, tapi dari sudut kekuatan mabuk tu mungkin beza. Arak, bila kita kata arak, oh mungkin mabuk dia 90%, contohlah. Mungkin mabuk dia akan 90%, 10% je kawan tu akan sedar diri. Tapi kalau nabih, dia punya mabuk 60% hanya, rendah. Dia tidak serupa sebiji kemabukan arak itu, kemabukan nabi itu sebiji macam kemabukan arak yang 90%. Mungkin kurang walaupun dia mabuk. Maka begitu dia tidak beri yufidul qata'a, tidak beri faedah qata'i, bahkan zanni sahaja. Itu bahkan zanni sahaja. Habis. Kemudian okey, kemudian masuk sikit bahagian aqsamul hujjah. Masuk sikit bahagian aqsamul hujjah. Pada bab ini dia akan menerangkan berkenaan dengan beberapa bahagian tentang hujjah. Ada lima. Okey, ada lima. Ada dipanggil sebagai khitabah, syair, burhan, jidal, safastah. Hak ni semua adalah burhan. Hak ni semua adalah hujjah. Okey. Kemudian kata thumma qala ay qal musannif. Kemudian berkata ia oleh musannif, aqsamul hujjati ay hadhihi aqsamul hujjati, bermula ini ialah pembahagian-pembahagian hujjah. Wa hujjatun naqliyatun aqliyah, dan hujjah itu ada yang naqliyah yakni al-Quran, hadis, ijma'. Ada yang naqliyah yakni al-Quran, hadis, ijma'. Aqliyah yang kedua akal. Aqsamu hadhi khamsatun jaliyah, pembahagian ini yakni pembahagian dalil hujah aqliyah ini ada lima. Jaliyah nyata ia, ai jaliyah indal manatiqah, nyata ia di sisi manatiqah. Mana? Sabta satu, khitabatun, khitabah, cakap. Syairun, dua, syair. Wa burhanun, burhan, yakni burhan qat'i, macam qiyas lah. Macam kita dalil al-alamu hadithun kullu hadithin kullu al-alamu mutaghayyirun kullu mutaghayyirin hadithun, itu adalah qiyas mantiqi, itu burhan. Yang keempat, jadal, berdebat. Wa khamisun, dan yang kelima, safsatatun. Safsatah ni adalah hujah yang palsu, yang tak betul. Niltal amal, maka hendak mencapailah ia oleh engkau, maka mencapailah ia oleh kau, maka mencapailah ia oleh kau akan al-amal, akan cita-cita. Itu daripada ziyadah tu syair saja. Okey, tambahan dia untuk takmilatul bait, untuk menyempurnakan bait syair. Kemudian dia kata, aqulu ay aqulu fi hadha syarhi,
Al-muradu bil hujjati, bermula murad yang dikehendaki dengan hujjah itu. Hujjah di sini apa dia? Ialah al-qiyasu khabarnya. Yang berkehendaki, yang murad hujjah di sini ialah qiyas. Ialah qiyas. Okey. Jadi dengan makna qiyas. Okey, dengan makna qiyas hujjah itu. Walamma kana al-wajibu 'ala al-mantiqi, dan dan apabila, walamma, dan tatkala adalah wajib ke atas mantiqi, ke atas mantiqi, yang bangsa mantiq itu, ayyanzura, ayyanzura itu kita takwil masdar jadi khabar kana, ayyanzura, bahawa melihat ia, fi madatil qiyasi, pada lafaz dan makna qiyas. Madah ni yakni pada lafaz dan makna qiyas. Wa suratihi, dan gambaran-gambarannya, gambaran-gambaran qiyas, yakni ashkal al-arba'ah. Liya'rifal khata'a, untuk ilat dia, untuk mengenal ia, ia al-mantiqi, al-khata'a, akan kesalahan, fil qiyasi, pada qiyas. Okay. Maka wajiblah ke atas mantiqi itu untuk lihat hujah itu betul ke tak, melalui ashkal-ashkal dia betul ke tak, lafaz dan makna dia betul ke tak, pada wakil dan sebagainya. Okey, untuk menentukan kesalahan pada kias ataupun betulnya. Kama yakti, seperti mana yang akan datang, fi qawlil musannifi, pada kata musannif, wa khata al-burhan al-baita ila akhirihi al-baita ay intahal baita. Nanti itu. Okey. Ihtaja libayani madatihi, berhajat ia, ia al-mantiqi itu, libayani madatihi, untuk menerangkan, untuk menerangkan madah-madahnya, nya kias, iaitu lafaz dan makna-maknanya, makna kias. Okey. Okey. Tu. Jadi hujah, dan kalau wajib atas mantiqi itu, bahawa melihat ia pada madah, yakni pada lafaz dan makna kias, dan surah-surahnya, iaitu termasuk daripada syakal yang empat tu, untuk mengenal pasti kesalahan pada kias, kama seperti mana yang akan datang sebut di musallih, wa khata al-burhan, burhan yang tersalah, ila akhiri al-baita. Maka tatkala itu, ni jawab bagi lama. Oh, jawab bagi lama. Bila tatkala wajib atas mantiqi itu untuk lihat madah ini dari surah dan mandah kias, untuk mengenal pasti kesalahan, jawab ihtaja, maka berhajat ia, ia al-mantiqi itu, untuk menerangkan madah-madahnya. Okey, madah-madahnya, madah-madah kias, lafaz dan makna kias. Fadzakara, maka zakara, maka menyebut ia al-mantiqi, annal qiyasa, ataupun fadzakara musannif lah, fadzakara, fadzakara ay fadzakara al-musannifu, ataupun ihtaja ni, ihtaja al-musannifu lah. Jadi dia kata tatkala adalah wajib atas seorang yang atas mantiqi itu untuk melihat pada mandah kias dan surah-surah kias, untuk mengenal pasti kesalahan pada kias seperti mana akan datang musannif sebut itu, maka berhajatlah oleh musannif untuk menerangkan mandahnya. Mandahnya ialah mandah ni, mandah ni macam benda yang menjadikan dia tu, benda yang menjadikan dia kias gitu. Ha, dari daripada lafaz-lafaz dia, apa benda diri dia tu, ha, tu mandah lah tu. Nak sebut tak reti. Maka fadzakara ay fadzakara musannifu annal qiyas, bahawasanya qiyas itu kismani. Qiyas itu ada dua. Pertama, naqliyun, ialah naqli, wa huwa, bermula naqli itu, maka nats maddatu, adalah ia, adalah ia madahnya, madatuhu isim kanat, madahnya, madah ma, makhudatun, ialah diambilkan minal kitabi wassunnati wal ijma'i, daripada kitab Quran, sunnah dan ijma', itu madah dia. Kias dari sudut naqli, ambil daripada mana? Ambil daripada kuas Quran, sunnah, ijma' lah. Itu madah dia, dia punya item dia. Aha. Apa tiba-tiba ada nanti punya item dia, itu madah. Wa aqliyun, taf naqli, wa aqliyun, dan yang bangsa akal pula, wa aqsamuhu, dan bermula pembahagiannya, pembahagian akli, khamsatun, hak ni lima.
hak ni lima. Awaluha, awaluha ay awalun min aqsamil khamsah, satu daripada lima itu adalah al-burhanul khabar, ialah burhan. Wasayati, dan akan datang ia, ia burhan itu, fi kalamil musannifi, pada kalam musannif akan datang sebut. Habis. Wathaniha, dan yang kedua daripada lima, al-jadalu, ialah jadal, berdebat. Wahuwa, wahuwa, bermula dia, dia jadal itu, ialah ma tarakkaba min qadaya mashhuratin, sifat bagi qadaya, iaitu barang yang tersusun ia-ia barang daripada qadiyah-qadiyah yang masyhur, qadiyah-qadiyah yang terkenal. Nahwu, seperti contohnya, nahwu ay wa midhalika wa mithalu dhalika, nahwu al-adlu hasanun, adil itu baik, wa zulmu qabihun, dan bermula zalim itu jahat. Ha, tu, itu qadiyah yang masyhur. Masyhur tak? Masyhur lah. Ha, adil itu baik, zalim itu jahat, masyhur. Ha, tu, di sisi manusia. Itu satu. Ha, kita susun daripada qadiyah-qadiyah yang masyhur. Satu. Ataupun, atau berkata, qadiyah yang masyhurah, ay, wa huwa ma tarakkaba min musallamatin bainal khasmaini. Au musallamatin. Ataupun yang diterimakan bainal khasmaini, antara dua musuh itu, sawa'un kanat sadiqatan, sama ada adalah ia yang menerima itu, musallamah, yang diterima itu sadiqah, ialah betul, au kadhibatan, sadiqatan am kadhibatan, yang betul ataupun salah. Diterima musallamatin bainal khasmaini, sawa'un kanat sadiqah am kadhibatan. Okey, diterima oleh dua-dua orang pihak musuh. Khosmah ini dua pihak musuh, yakni yang berlawan jidal lah. Dua-dua terima hujah tersebut, sama ada hak tu betul ataupun salah. Okey, sama ada hak tu betul, sepakat kata betul, hak tu salah, sepakat kata salah. Okey, boleh terima dua-dua. Liyabna 'alaiha al-kalamu, kerana membina ia atasnya, atas qadaya al-musallamah tu, qadaya musallamah, qadiyah-qadiyah yang ditaslimkan, yang diterima itu oleh kalam, oleh satu kalam, fi daf'i kullin minal khasmaini sahibahu, untuk menolak setiap daripada dua musuh itu akan sahibnya, akan sahibnya, okey, akan sahibnya, akan pemiliknya, pemilik, pemilik hujah itu, pemilik, pemilik hujah itu, tu. Okey, kita membina satu kalam, kita membina satu kalam, membina satu ayat yang mana diterima, yang mana diterima, dan yang mana qadiah-qadiah itu diterima, qadiah-qadiah yang kita bina itu diterima, kalam itu kita buat untuk menolak hujah orang, untuk menolak hujah musuh. Tu, sebab tu dia kata fi daf'i kullin, untuk menolak setiap daripada dua musuh itu, sahibahu, akan sahibnya, akan sahibnya, akan musuh yang lain lah, akan musuh dia yang satu lagi, akan sahihnya, lawannya tu, akan sahihnya, lawannya tu. Ok, wal maqsudu minhu, dan bermula yang dimaksudkan daripadanya, daripada jidal itu, ialah qahrul khasmi, khabar, qahrul khasmi, ialah mengatasi pihak musuh, pihak lawan. Wa iqna'u man la kudrata lahu ala fahmil burhan, dan untuk memuaskan, yakni memuaskan hati, memuaskan hati orang yang tidak ada kuasa baginya, bagi man, ala fahmil burhan, untuk memahami burhan. Okey, memuaskan hati orang yang tidak dapat memahami burhan. Ha, tu, sama ada pihak musuh ke atau siapa-siapa lah, okey, audience ke. Ha, jadi dengan jidal itu dapat memuaskan hati, asalkan betul lah. Jangan jidal-jidal hak salah pula, ni jidal yang hak, jidal yang betul dan dapat ditaslim, dapat diterima oleh pihak musuh. Macam contoh Imam Abu Hanifah berdebat dengan etis. Jadi etis tu boleh terima. Ha, sebab dia bagi semua qadiyah-qadiyah yang menyebabkan etis tadi tu setuju. Ha, tu. Etis tadi setuju. Dia tanya, mana Tuhan? Tuhan ada tak? Ya Allah, Tuhan ada tak? Ada. Mana dia? Ha. Mana dia? Ha. Imam Abu Hanifah kata, apa? Kata apa? Kata, ruh kamu ada tak?
Setuju tak roh tak? Setuju tak roh kamu tu ada? Setuju. Eti setuju. Dah mana roh kamu? Dia tak jawab. Jadi kita bawa qadiyah yang dia tu boleh, dia boleh terima. Betul tak? Apa? Terima tak bahasanya roh kamu tu ada? Ada lah. Dah mana? Tu. Tu. Okey. Okey. Tu. Dia bagi dia bagi hujah begitu supaya diterima oleh etis. Kemudian dia bawa mari satu susu. Okey, dalam susu ni ada protein tak? Setuju tak dalam dalam susu ni ada protein? Setuju tak dalam susu ni ada protein? Etis pun kata, ada, setuju lah. Lemak lah dalam bahasa kita, lemak. Susu tu protein lah, lemak. Atau lemak dia. Setuju tak ada? Ada. Dia setuju ada. Dah mana dia? Tak boleh tunjuk. Ini kalah lah etis. Maksudnya kita kalau nak berjidah, nak berdebat dengan orang, kita pastikan hujah kita itu dia dapat terima. Jangan kita syok seorang. Bila kita syok seorang, kita bagi hujah, hujah gunggang, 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 dia tak terima pun. Tu. Jadi bila nak selesai berdebat gitu, jadi tak ada, tak ada manfaat berdebat gitu. Kita gudah hujah dia, dia gudah hujah kita. Lalu lepas habis berdebat tu, kita pun komen tempat lain, oh gini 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 gini, tak selesai eh. Sebab, sebab kita guna hujah ataupun perkataan-perkataan kalam yang dia tu tak terima. Macam yang Imam Abu Hanifah buat. Eh, salifuha wallahu ta'ala alam. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Insyaallah ta'ala kita sambung pada malam ini, insyaallah pada bab masih lagi hujjatu fil qiyas. Wallahu ta'ala a'lam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.